berita sinuk pasal pemidang Kaban Kungsil Negeri Alun Jepak niang Datuk Talib Zul Philip kena hari 5. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahri Tun Datuk Abang Epeng madah ke pemidang niang mayat umur 72 tahun ninggal ke mayuh kenang ngagai servis opis perintah di negeri itu. Kuya berasai puang ketega lenyau si kubakiah ke cukup talu serta begulai gawak ke ransiang menjalai ke tanggung pengawak endang cukup diasai ke ia ngau perintah Sarawak. Beliau telah berkhidmat dengan saya selaku saya menjadi Menteri Perindustrian sebagai seterusnya tetap kementerian. Sebelum itu juga beliau adalah seorang pekerja Sarawak Civil Service yang dipinjam kepada Petronas. Dan selepas itu beliau balik kepada Perkhidmatan Awam balik dan bertugas dengan kerajaan Sarawak. Dan ketika itu juga lah beliau diminta untuk menjadi calon kepada kawasan yang baru iaitu Kawasan Tatau. Dan menangi hinggalah akhir hayat. Dan beliau telah bertugas dengan Cemalang dalam Perkhidmatan Awam juga sebagai seorang pemimpin menjadi menteri dan saya telah meminta beliau menjagakan ombudsman. Pada pilihan raya yang lepas kita mencalonkan beliau sekali lagi dan selepas itu beliau menjadi penasihat kepada kerajaan Sarawak khususnya untuk melihat pembangunan di Tulung BDA, khasnya kawasan pembangunan yang baru iaitu apa disebut sebagai Jepak Jaya. Dan beliau telah banyak menyumbangkan idea-idea dalam pembangunan tersebut. Tetapi Allah telah menentukan lebih sayang kepada kemuliaan. Meneruskan nafas tak akhir tengah hari tadi. Ya, berjakup menyenyak ngagai raban pemberita lebuah ngulu pengawak nanam niang Datuk Talib di Kompleks Pendam Islam Semariang di Kuching kena hari 5. Berbah ngaunya Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zahri ngau penuh hati sinu merik penyinu hati ngagai sidak niang sebiliak lalu ngarap ke sidak liat hati nerus ke penghidup. Kita mohon agar keluarga kita bersimpati dengan keluarga ini dan mohon agar bersama dan terus meneruskan kehidupan. Dan saya bagi pihak kerajaan dan juga parti PBB ucap takziah dan mendoakan moga-moga Allah beliau menentukan bersama-sama orang yang saleh. Sama datang, ngulu pengawaknya Tuai Pemegai Menua, Pemangku Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, serta bini Puan Sri Dato' Hajah Fatimah Muhammad Iskandar, bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang, Sapit Premier Sarawak Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pembangsang Induk, Ruang Bilik Engau Komuniti Dato' Sri Nancy Sukri, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pengerai Malaysia Lukan Isman Awang Sauni, Kaban Kungsi Negeri Adun Daro Safi Ahmad serta Bala Temuai di Pasar ke Bukai. Niang Datuk Talib madam ke seput bak palan perubat pakar normah urung pukul 5.50 lemai lalu tubuh niang dibaik ngagai kompleks pendam Islam Semariang ungkup pengawak meri basa kepenudi engau dientudi ke sembiang sebedau ditanam urung pukul 9.30 malam.